Bù. Chà bù. Nhá. Chén số chili, có bao nhiêu bà để hết liều ghê thật cười. Chà ra mông bù ca chén số cả cười. Có bao nhiêu bà. Ơi. Sopir mini. Sopir mini tin so besar. Oh, mai jadi. Ini apa tu? Beri. Ya, bagus. Tidak perang lagi. Ya. Bagi jarak orang adik kacik dah lau. Ya. Baik nama tepuk beli ke? Kau pekat lagi tu, tu guys. Gantau lagi dia. Pelaknya. Nyan guys. Dah. Jut nyan ni untuk dia gantau. Es kondel ni. Punan ni. Oh pelak dia. Gantau guys. Oh, nganyau tulik. Nganyau. Oh.